apakah kelebihan digoreng ni? Digoreng ni kelebihannya satu, cepatlah. Cepat. Ha, tapi satu, saya sudah tunggu 10 minit. Saya feel like memang you kena ikut mah. Okay. Ha, selai cepat lepas cepat saja. Hey, 怎么把握这样? 因为哦，今天我要体验一日游Digoride，然后我就怕很塞，等下头发乱。 靠脸吃饭的嘛，但是要全副武装啦。哎呦，哈，没有，找不到 rider 哎，没有 driver 要载我。OK 咯，没有关系，没有骑士要载我，没有关系，我们就去找他们。OK， 我现在就来到了马路瑞，刚刚附近呢就有看到一个 rider。OK， 我现在 try to 找 female driver。 结果是 no vehicle。那我现在 untake。是有的，那就先 request 再说吧。那他们号称又快又方便，但是 rider 你看看，他们是从吉隆坡市中心，然后来到这里 pick up 我，要花上整10多分钟哎。其实这里还蛮方便的，因为对面有 MRT， 然后这里也有现成的 taxi， 所以。 没有办法，我还是要等我的骑士来呀。啊，我的 rider 终于来了！哎，这边，哎，Abang saya nak tanya, lelaki boleh bawa perempuan ke? Setahu saya lah, setahu saya tak boleh. Kalau kena tangkap, awak bawa perempuan akan macam mana? Saman ke atau macam mana? Yang tu bergantung kepada company lah. Oh, company. Tapi dia ada TNC kata tak boleh bawa perempuan. Itu yang setahu saya lah. So hari sebab ni saya tak boleh bawa saya jadi interview lah. Boleh interview kan? Boleh. Sekarang ada banyak ke wanita writer? Yang saya nampak baru seorang, tapi company seorang. Yang itu yang saya nampak lah. Tapi company mengalu-alukan rider wanita lah. Abang saya nak tanya, kenapa awak nak jadi rider bukan driver? Kan bawa membantu kereta lebih selamat kan? Macam saya lebih suka kepada motor. Kenapa? Nak cepat. Satu, lepas tu saya selesa dengan motor. Kereta dah terlalu banyak lah. Pengguna pun boleh pilih lah. Kalau hujan macam mana? Kalau macam saya, okey. Sekarang saya ada jaket. Macam saya pun ada spare jaket lah. Kalau hujan lebat sangat tu, saya tak jauh nak cakap sebab saya tak pernah lagi kan. Tanggungjawab kita besar. Memang. Kita bawa penumpang. Ada itu. Insurance tak? Macam kita company ada. Company ada bagi. Tapi untuk pelanggan, kalau ada apa? Itu saya rasa mungkin dari company saya nak cakap pun saya tak sure lagi kan. Banyak orang yang tanya yang kebersihan helmet ni ada selalu bersih tak? Okey, helmet ni bergantung pada macam kita, macam saya owner, you kena sentiasa jagalah. Ini kan? Ini boleh tukar. You boleh ni. Yang penting tukarlah selalu. Boleh. Susah ke nak jadi rider? Ada banyak dokumen ke nak ambil tu peperiksaan ke? Tak payah. You just bawa dokumen-dokumen yang perlu ya. Macam ni siapa-siapa pun boleh jadi. Okey. Kalau macam rider contoh motor you kena complete lah. You tak boleh ubah suai lah.今天的体验失败了，但没有关系，至少从阿旺的口中得知到了很多的资讯。原来这个才重启三天的电召摩托服务，有很多的细节都还没准备好，像是这个骑士的审核机制啦、乘客的安全性啦，最重要的是他们人数根本就不够，尤其是女骑士。就不知道这个之前被政府禁了2次的Digoride服务，真的准备好上路了吗？